Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Dia telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang maha mulia, yang mengajar kamu dengan pena, yang mengajarkan manusia apa yang manusia tidak ketahui. Imam Ahmad meriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha, ia berkata, wahyu yang pertama kali sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mimpi yang benar yang datang ketika Nabi SAW sedang tidur. Beliau tidak nampak melihatnya kecuali seperti cahaya subuh. Selepas tu Nabi SAW selalu duduk menyendiri, pergi ke Gua Hira, bertahanus di sana, beribadah kat sana dalam hitungan beberapa malam. Dan Sayyidatina Khadijah sentiasa membawa bekal kepada Nabi SAW. Berlakunya peristiwa Nabi SAW didatangi oleh malaikat Jibril alaihissalam. Mereka datang dan menghampiri Nabi SAW dan mengatakan, bacalah, Iqra. Nabi SAW kata, ma ana biqari'in, aku ni tak boleh membaca. Nabi SAW, malaikat pun tarik dan meluk Nabi SAW sehinggalah Nabi SAW rasa sesak dan melepaskan kembali, mengatakan, Iqra, bacalah. Nabi SAW jawab, aku tidak tahu membaca, aku tidak boleh membaca. Malaikat pun mendekapnya, memeluknya untuk kali yang kedua sehingga aku merasa sesak. Lalu dilepaskannya kembali dan dikatakan, Iqra, bacalah. Masih juga Nabi SAW jawab, aku tidak boleh membaca. Dipeluknya untuk kali yang ketiga, bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan. Sehingga firman Allah yang ayat yang kelima tu, surah Al-Alaq ayat 1 sampai ayat 5, Allamal insana ma lam ya'lam. Lalu Nabi SAW pun balik pulang ke rumah, membawa 5 ayat tersebut dalam keadaan yang gemetar. Pergi ke Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha, selimuti aku, selimutkanlah aku. Lantas Sayyidatina Khadijah pun menyelimuti Nabi SAW sehingga hilang rasa takut Nabi SAW. Nabi SAW tanya kepada Sayyidatina Khadijah, apakah yang terjadi kepadaku? Lalu dia ceritakan kepada Khadijah. Khadijah kata, sekali-kali tidak, justru ini ada khabar gembira. Demi Allah, Allah tidak mungkin akan menghina kamu selama-lamanya, kerana kamulah yang menghubungkan silaturahim, selalu berbicara dengan perkataan yang jujur, selalu menanggung beban, menghormati tetamu, selalu tolong orang. Kemudian kata Sayyidatina Khadijah pun membawalah Salam bertemu dengan sepupu dia, Waraqah bin Naufal bin Asad bin Abin Qusay. Seorang yang beragama Nasrani pada masa jahiliah selalu tulis kitab orang Arab dan menulis dengan bahasa Arab. Menulis kitab Injil sesuai dengan kehendak Allah untuk menulisnya. Pada masa itu dia tua dan buta. Khadijah berkata, wahai sepupuku, dengarlah kisah yang akan disampaikan oleh Muhammad ini.
Waraqah tanya, apakah yang engkau lihat? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkhabarkan istiwa yang dilihatnya pada Waraqah. Waraqah pun menyebut kata itu adalah namus yang pernah diutuskan kepada Nabi Musa. Alangkah baiknya kalau aku nanti masih hidup dan mampu untuk membantumu ketika kaummu mengusirmu. Nabi SAW menjawab, adakah kaumku nanti akan mengusirku? Waraqah menjawab, ya, tak ada seorang pun yang akan membawa seperti engkau, kecuali kaumnya akan mengusir. Kalau aku masih hidup pada hari kenabianmu, nescaya aku akan menolongmu dengan bermati-matian. Namun ditakdirkan oleh Allah SWT, selepas daripada itu Waraqah bin Nawfal telah meninggal dunia. Kemudian terjadilah kosongan wahyu beberapa saat, sehinggalah Nabi SAW rasa sedih. Lama wahyu tak turun, Nabi SAW sedih, dan kesedihan sebagaimana yang diberitakan sampai kepada kami, sehingga beliau berkali-kali pergi untuk menjatuhkan diri dari ketinggian gunung. Setiap kali sampai ke puncak gunung untuk menjatuhkan dirinya, muncullah malaikat Jibril alaihissalam dan berkata, wahai Muhammad, sungguh engkau benar-benar utusan Allah. Lantas hati beliau jadi tenang kembali dan jiwa beliau masa tentram. Kemudian beliau pun pulang. Tunggu lama lagi, wahyu tak turun juga. Nabi SAW pun melakukan hal yang sama. Dan setiap kali Nabi SAW nak melakukan perkara yang sama, malaikat Jibril akan datang dan berkatakan seperti mana yang tadi. Di hadis ini ditakhrijkan pula dalam As-Sahihain. Jadi Al-Quran pertama kali yang diturun kepada beliau adalah ayat yang mulia lagi diberkati ini. Ayat-ayat tersebut adalah rahmat pertama kali. Ya Allah turunkan kepada para hamba-Nya, dan nikmat pertama kali yang Allah kurniakan kepada kita, di dalamnya ada peringatan terhadap awal penciptaan manusia daripada segumpal daging. Kalau kita baca ayat ini, Masya Allah, kita akan rasa satu nikmat yang sangat besar. Inilah ayat yang pertama yang Allah SWT anugerahkan kepada umat Nabi Muhammad SAW, yang menjadi titik tolak kepada perubahan kehidupan manusia yang sebelum ini hidup dalam keadaan jahiliah, hidup dalam keadaan hina, hidup dalam keadaan tidak ada peraturan, hidup tunggang langgang. Tetapi Allah SWT mengurniakan ini satu nikmat yang besar kepada kita, umat Nabi Muhammad SAW, satu anugerah yang sangat istimewa kepada manusia, yang dengannya manusia hidup dalam keadaan aman damai, hidup dalam keadaan bermaruah, hidup dalam keadaan seperti mana manusia yang sebenarnya. Kalau tak sebelum ni mereka hidup seperti binatang, berzina, mencuri, merompak, membunuh dan melakukan perkara-perkara yang di luar batasan kemanusiaan. Tetapi Al-Quran yang diturunkan ini, ayat yang pertama ini turun, Allah SWT menyelamatkan manusia, selamat di dunia dan lebih-lebih lagi selamat di akhirat daripada azab api neraka Allah SWT. Dan di dalam bentuk karamah Allah Ta'ala kepada manusia adalah mengajarkan sesuatu yang belum diketahui. Lantas Allah memuliakan dan mengagungkan manusia dengan ilmu yang ada pada diri kita. Maka manusia itu menjadi seorang yang mulia. Manusia dipandang mulia kerana ilmunya. Lebih-lebih lagi orang yang ada ilmu agama, tok guru kita, ustaz-ustaz kita yang mempunyai ilmu agama yang mantap, mereka ini mendapat kemuliaan di sisi manusia, lebih-lebih lagi kemuliaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala apabila menggunakan ilmu itu untuk manfaat manusia. Ilmu tu kadang-kadang dia ada 3 jenis. Satu, ilmu yang ada di dalam akal pemikiran, tersimpan di. Yang kedua, ilmu yang menghiasi lisan,
disampaikan kepada orang. Kemudian yang ketiga, ilmu yang ditulis di dalam kitab-kitab. 3 jenis bentuk ilmu yang sudah tentunya ianya mempunyai manfaat yang besar kepada orang yang memilikinya. Dan sifat rasmi mengharuskan kemampuan keduanya dan bukan sebaliknya. Itulah sebabnya Allah Ta'ala berfirman, bacalah, dan Tuhanmu lah yang maha mulia, yang mengajar manusia dengan pena, yang mengajar manusia apa yang tidak diketahuinya. Dalam asar disebutkan, ikatlah ilmu dengan tulisan. Jadi kalau kita ada mempelajari apa yang kita tulis, kita cuba hafal, kan, supaya ilmu tu ada manfaat. Kalau tak tulis, lupa, kan. Kalau kita tulis, mungkin suatu hari nanti kita boleh baca balik apa yang kita pernah belajar, apa yang pernah kita dengar, dan kita boleh hafal dan kita amalkan. InsyaAllah itu adalah ilmu yang bermanfaat. Kalla innal insana layatgha ar-ra'ahu istawna inna ila rabbika ruj'a. Sekali-kali tidak, sungguh manusia itu benar-benar melampaui batas apabila melihat dirinya serba cukup. Sungguh hanya kepada Tuhanmu lah tempat kembalimu. Allah mengkhabarkan tentang sifat manusia ni. Ada sifat sombong, ada sifat bongkak, besar kepala, melampaui batas bila lihat dirinya mempunyai keperluan-keperluan melebihi daripada orang lain, dengan banyaknya hartanya. Kemudian Allah SWT mengancam manusia, sungguh hanya kepada Tuhanmu lah tempat kembalimu. Inna ila rabbika ruj'a, kepada Tuhanmu lah tempat kembalimu. Apa yang kita nak angkuhkan sangat, apa yang kita nak sombongkan sangat, kerana suatu hari nanti kita akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, meninggalkan segala apa yang kita miliki. Yakni hanya kepada Allah tempat kembali dan pulang. Engkau akan dimintai bertanggungjawab atas harta yang engkau miliki. Dari mana engkau dapat, kepada mana engkau telah membelanjakannya. Semua ini adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah SWT akan tanya. Tanya Allah SWT berfirman, ayat 9, 10. Ara'aital ladzi yanha 'abdan idza shalla. Bagaimana pendapatmu tentang orang yang melarang seorang hamba ketika dia melaksanakan solat? Ayat ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian turun menceritakan tentang Abu Jahal yang sentiasa mengancam Nabi SAW, mengancam untuk mengganggu kalau Nabi SAW solat. Nabi SAW solat, dia kata dia akan melakukan sesuatu kepada Nabi SAW. Lantas Allah SWT memberi peringatan kepada Abu Jahal. Ara'aital ladzi yanha, bagaimana pendapatmu tentang orang yang melarang 'abdan idza shalla, seorang hamba ketika dia melaksanakan solat. Yang ini apa yang engkau kira jika orang yang engkau larang tersebut di atas jalan yang lurus, yang berbuat kebaikan. Ara'aita in kana 'alal huda, bagaimana pendapatmu jika dia yang dilarang solat itu berada di atas kebenaran, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au amara bit taqwa, ataupun menyuruh kepada takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Abu Jahal ni kerja dia mengancam Nabi SAW untuk mencederakan Nabi SAW ketika Nabi SAW sedang solat. Nabi SAW solat tak boleh nak buat apa-apa, kan, Nabi SAW sedang solat. Jadi dia mengancam akan melakukan perkara yang demikian. Allah SWT tanya, apa yang kamu nak buat tu orang yang baik? Kamu nak buat tu adakah sebab kerana dia menyuruh kamu bertakwa kepada Allah Ta'ala?
Dia bukan buat jahat kepada kamu. Nabi SAW hanya menyeru manusia supaya bertakwa kepada Allah SWT. Nabi SAW adalah orang yang membawa kepada petunjuk alal huda. Maka apakah dengan sebab Nabi SAW membawa huda, membawa mesej takwa, maka dengan sebab itukah kamu nak melakukan kejahatan kepadanya? Tidakkah dia mengetahui bahawa sesungguhnya Allah melihat segala perbuatan? Ara'aita in kadzdzaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Tidakkah dia mengetahui bahawa sesungguhnya Allah melihat segala perbuatan? Yakni tidakkah orang yang melarang itu mengetahui, orang yang telah mendapatkan petunjuk ini, bahawa Allah Subhanahu wa taala itu melihatnya, mendengar perkataannya, akan suatu hari nanti akan membalas segala perbuatan jahat yang dilakukan. Ini satu ancaman daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita, khusus kepada Abu Jahal. Sekali-kali tidak. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah nasiyatin karibatin khati'ah falyad'u nadiyahu sanad'u az-zabaniyah kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Tidakkah dia mengetahui? Sekali-kali tidak. Sungguh, jika dia tidak berhenti berbuat demikian, nescaya kami akan tarik ubun-ubunnya ke dalam neraka. Ubun-ubun orang yang mendustakan dan durhaka, biarlah dia memanggil golongannya untuk menolongnya. Kelak kami akan memanggil malaikat Zabaniyah, penyiksa orang yang berdosa. Sekali-kali tidak, janganlah kamu patuh kepadanya, dan sujudlah serta dekatkanlah dirimu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini satu ancaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kamu ingkar kepada perintah Allah Subhanahu wa taala dan melakukan penentangan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kami akan tarik ubun-ubun kamu dan menghumbankan kamu ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Ubun-ubun orang yang mendustakan, orang yang derhaka. Inilah ubun-ubun Abu Jahal yang mendusta dengan ucapannya dan derhaka dengan perbuatannya. Dan dibiarkan dia memanggil golongannya untuk menolongnya. Dah dia kata hebat sangat, dia seorang pemimpin yang hebat, yang mempunyai ramai pengikut. Ke akhirat nanti yang panggillah pengikut-pengikut kamu untuk membantu. Kerana di sisi kami ada malaikat Zabaniyah. Ia akan menyiksa dan mengetahui siapakah yang benar, kami ke kamu. Al-Bukhari meriwayatkan dari Ibn Abbas, Abu Jahal berkata, apabila aku melihat Muhammad melaksanakan salat di depan Kaabah, nescaya aku akan menginjak lehernya. Jadi Nabi SAW dengar apa yang disebut ke Abu Jahal. Maka dia berkata, jika dia benar-benar melakukannya, nescaya para malaikat akan datang untuk menyiksa. Demikianlah juga riwayat At-Tirmidzi, An-Nasa'i dan Ibnu Jarir. Begitu busuk hati Abu Jahal kepada Nabi Muhammad SAW. Itulah juga kita di akhir zaman ini. Orang yang ingin melakukan kerja dakwah, kebaikan, menegakkan hukum-hukum agama Allah Subhanahu wa taala, sudah tentunya di sana ada watak-watak yang akan menentang. Watak-watak yang akan melakukan penentangan sekeras-kerasnya kepada mereka yang ingin menegakkan hukum agama Allah Subhanahu wa taala, ingin menyampaikan kebenaran, ingin menyampaikan mesej takwa, ingin menyampaikan mesej hidayah kepada umat manusia supaya beriman, supaya beramal dengan agama Allah Subhanahu wa taala ini. Maka inilah antara perkara yang kita boleh lihat, yang kita boleh mengambil pengajaran bahawa Allah SWT akan sentiasa memelihara kita. Allah SWT akan memelihara orang-orang yang ingin menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala ini. Dalam di surah Ahmad, Tirmidzi dan Jari juga menceritakan perkara yang sama.
Imam Ahmad juga meriwayatkan daripada Ibn Abbas, ia berkata Abu Jahal mengatakan, jika aku melihatkan, samalah ceritanya, yang mana Abu Jahal sangat-sangat berhasrat untuk melakukan sesuatu kepada Nabi Muhammad SAW. Ibnu Jarir meriwayatkan dari Abu Hurairah, ia berkata Abu Jahal mengatakan, apakah Muhammad memenuhi wajahnya dengan debu bersujud di hadapan kalian? Mereka menjawab, ya. Maka Abu Jahal mengatakan, demi Lata dan Uzza, seandainya aku melihat dia melakukan salat seperti itu, nescaya aku akan menginjak lehernya dan membiarkan wajahnya berkalang merah. Lantas dia mendatangi Rasulullah SAW yang sedang salat dengan maksud nak memijak leher Nabi. Perawi mengatakan, namun tiba-tiba dia berjalan mundur ke belakang dan kedua tangannya seperti menahan sesuatu. Lalu dikatakan kepada, apa denganmu? Ia menjawab, sungguh antaraku dan diri Muhammad itu ada parit dari api, sesuatu yang menakutkan dan sayap-sayap. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, seandainya dia mendekati kepadaku, nescaya para malaikat akan mencabut satu persatu anggota tubuh. Perawi melanjutkan, kemudian Allah menurunkan, aku tidak mengetahui dalam hadis Abu Hurairah atau bukan. Sekali-kali, kalla, sesungguhnya manusia itu benar-benar melampaui batas. Kalla innal insana layatgha, sesungguhnya manusia itu benar-benar melampaui batas. Sampailah akhir surah ini. Hadis semisal ini diriwayatkan pula oleh Ahmad bin Hanbal, Muslim dan An-Nasa'i. Begitulah peristiwa yang berlaku kepada Abu Jahal yang ingin melakukan sesuatu kepada Nabi SAW, dan dilihat di hadapannya antara Abu Jahal dengan Nabi Muhammad SAW yang mulia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, satu parit yang penuh dengan api dan sayap-sayap yang datang menghalang perbuatan Abu Jahal. Kalla, sekali-kali tidak, janganlah kamu patuh kepadanya, yakni Muhammad, janganlah engkau taat kepadanya yang melarangmu untuk terus beribadah dan memperbanyakkan. Biarlah dia nak buat apa pun, jangan pedulikannya, sebab Allah SWT akan menjagamu. Kepada kita pejuang-pejuang agama Allah SWT, keyakinan kita, kalau kita betul-betul bersungguh-sungguh iman kita kepada Allah SWT, Allah SWT akan memelihara kita. Kita kena yakin kalau ini, kena ada perasaan, buang perasaan inferior, buang perasaan rendah diri terhadap agama Allah SWT. Kan? Tawaduk pun tawaduk bertempat. Dengan musuh-musuh Allah SWT jangan tawaduk. Kita kena tunjukkan aizah kita, kerana kita yakin Allah SWT melindungi kita. Keyakinan kita benar-benar kepada Allah SWT. Dan Allah SWT akan menjagamu. Dia akan menghindarkan dirimu dari gangguan manusia. Dan sujudlah serta dekatkanlah dirimu kepada Allah, bagaimana disebutkan dalam As-Sahih riwayat Muslim dari Abu Hurairah, bahawa Rasulullah SAW bersabda, yang paling dekatnya seorang hamba dengan Rabbnya adalah pada waktu sujud. Maka perbanyakkanlah berdoa ketika sujud. Telah dikemukakan juga bahawa Rasulullah SAW biasa sujud di dalam bacaan Iza sama'un syaqqat dan Iqra' bismi rabbika. Jadi kalau kita tengok dalam surahnya, ujungnya ada tanda sujud. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Habis baca surah ni, kita sujud sajadah, mendekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Pada waktu itulah kita paling hampir dengan Allah Taala. Waktu itulah kita minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Lebih-lebih lagi orang yang mendokong agama Allah Subhanahu Wa Taala ini perlu mendekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, supaya kita bertambah keyakinan kita semasa kita menyampaikan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Biarlah orang tak mau dengar pun, biarlah pengikut kita sedikit, tidak ramai seperti mereka, kan? Tetapi apa yang kita buat ini untuk mendapatkan keredaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah mudah-mudahan menjadi manfaat untuk diri yang berkata-kata ini dan juga tuan-tuan dan puan-puan yang ada di sini, insyaAllah.